Bab yang telah datang ia pada menyatakan barang yang didoakan bagi orang yang kahwin. Ketahuilah kiranya, wahai saudaraku, berkahwin itu satu perkara yang digemari oleh syarak. Syarak sukalah daripada manusia buat zina dan sebagainya. Dan terpuji pada syarak. Dan terpuji pada syarak seorang yang mengerjakan dia. Perbuatan yang baik. Apakala terjumpa seseorang akan seseorang yang baru, yang baru kahwin, sukakan hatinya dengan doa. Kita doa dekat dia, dia baru kahwin. Maka demikian itulah diperbuat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan telah diikut oleh muslimin, orang Islam, perbuatan Nabi itu. Dan mendapat pahala pula. Maka itulah hadisnya telah dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmidhi dengan katanya, an Abi Hurairah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza raffa al-insan idza tazawwaja qala barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang masyhur alimnya dan banyak ingat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namanya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katanya bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam biasanya apabila mendoakan orang-orang dengan doa baik, apakala orang itu berkahwin, berkatalah ia begini, barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair, ataupun barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. Itu kalau dua orang lah dah sekali. Kalau orang tu seorang, pipi tengok mengganti lelaki, barakallahu laka, barakallahu laka. Laka tu satu orang, lakuma tu dua orang. Kalau dekat situ kita pi tu, dia ada pengantin, ada depan laki perempuan. Kan kita ucaplah, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Tak ada ke penyanyilah lagu Mahizin tu. Ha. Tumpang suara sedap-sedap tu, bos lagu. Doa kat dia. Mudah-mudahan Allah bagi berkat bagi kamu dan Allah memberi berkat ke atas kamu dan dihimpunkan kedua kamu di dalam kebajikan ataupun kebaikan, kesukaan dan kebahagiaan. Kata Abu Isa, dan pada bab ni ada riwayat daripada Ali bin Abi Talib, dan katanya lagi bermula hadis Abu Hurairah itu ialah hadis hasan lagi sahih. Selalunya orang pi minta kedarah free, lepas tu balik mai. Yalah, memang makan free bukan. Orang panggil makan tapi tak pernah doa pun untuk pengantin. Habis-habis tak tahu nak doa, nak makan, nak pi kenduri, tak tahu nak doa panjang-panjang apa semua ni. Cakap Melayu je. Pi dekat apa nama pengantin, kena pi jumpa pengantin. Sebab tu pengantin kena ada. Pengantin pula malam-malam ni mana nak ada. Dia duduk-duduk sat, syok-syok, lepas tu main-main tengah hari. Sebelum dia punya apa nama, sebelum dia punya make up dia cayang habis semua, berderai habis ambil gambar. Betul tak? Berderai habis ambil gambar. Pergi duduklah di tengah bendang, duduk dalam hutan, duduk menerak dalam tu, duduk berenang pak tu. Ambil lah segala mak nikah punya gambar. Jadi macam tu lah. Dah jadi budaya macam tu. Jadi yang sepatutnya pengantin tu kena ada. Sebab tu dia suruh supaya kita, tak ada pun kita ambil gambar daripada awal lagi, betul tak? Sepatutnya lah. Kan kenduri orang buat pukul 12. Sampai pukul 5, 6. Jadi dia siap awal, pi ambil-ambil gambar. Lepas tu pi lah masa orang mai tu duduk, supaya orang mai semua doakan pada pengantin. Antara satu lagi benda yang orang jarang doa, bila lalu dekat kawasan perkuburan, tak pernah rasa nak bagi salam, assalamualaikum ya ahlal kubur ke. Tak pernah. Orang dulu-dulu mereka buat tanah perkuburan ni, dibuat di kawasan dekat dengan masjid. Di tempat kita lah. Berbeza di negara Arab, style lain pula. Mereka dekat kawasan masjid, tak ada, jarang ada kubur.
kecuali kalau ada kubur ulama-ulama tertentu ya. Lain pada tu, kalau kubur, mereka ada kawasan-kawasan kubur, mereka buat di situ. Asing. Di negara kita, jadi budaya tuan-tuan guru kita satu ketika dulu, supaya mudah kita nak berurusan, maka dia letak kubur tu dekat dengan masjid. Walaupun ada juga masjid yang tak ada kubur. Maka, orang lalu-lalang pergi masjid, orang bagi salam. Yalah, ada yang buat. Tapi saya rasa majoriti tak buat kot. Tengok kelang kabut, mai kelang kabut balik gitu ya, tak ada siapa rasa nak jenguk, tengok kubur kat situ, kau nak bagi salam, assalamualaikum ya ahlal kubur. Sepatah ya, senang ya. Assalamualaikum susah apa? Kan? Tak reti cakap bahasa Arab, cakap bahasa Melayu. Assalamualaikum wahai ahli kubur. Cukup lah. Cakap Melayu tak apa? Sekali kita bagi salam pada penghuni kubur, 40 hari Allah Ta'ala angkat dia punya azab. Bayangkan kalau semua orang hari-hari kita duduk bagi salam. Sian, siapa dia yang duduk ada dekat kubur tu? Mungkin pak kita, mungkin mak kita, mungkin adik-beradik kita. Kalau benda tu jadi budaya, esok-esok generasi akan datang pun doa kat kita. Kita dah mati, kita masih hidup, kita doa kat orang dulu. Lagi kita pula dah mati, anak-anak muda membesar dengan baca doa kepada penghuni kubur. Esok mereka pula main dewasa, lepas tu anak mereka duduk besar, mereka mati, anak-anak mereka jadi generasi demi generasi. Benda-benda macam ni kita agak agak tak berapa ambil besar. Walaupun dia bukanlah perkara besar sangat-sangat ni, benda penting, wajib ke apa ke, kan? Tapi antara benda-benda yang boleh kita amalkan, hidup syiar budaya Islam. Di negara Arab, kalau bak kubur ni taklah daripada duduk asing. Di tempat kita, kubur duduk dekat. Bagi salam. Selalunya orang akan letak kubur ni tepi jalan dekat dengan masjid. Supaya mudah untuk kita bagi salam. Eloknya apabila ada di kawasan, apa nama, ada kubur tu, penek signboard. Itu saranan ya. Kan? Kita syorkan supaya naik signboard. Naik signboard, tulis, kawasan tanah perkuburan Islam. Sila berikan salam. Macam tu. Sila berikan salam atau hadiahkan pahala bacaan Fatihah ke, pahala bacaan, ataupun sila beri salam pada penghuni kubur. Kawasan tanah perkuburan orang-orang Islam, sila beri salam. Berikan salam kepada penghuni kubur. Buat ringkas-ringkas macam tu. Orang lalu-lalang, oh kubur, assalamualaikum ya ahlal kubur. Cukup lah. Ataupun ya ahlal diyar minal muslimin wal muslimat. Wa inna insya'allahu bikum lahiqun. Boleh lah nak baca doa apa pun. Ataupun rasa nak baca selawat ke, nak baca apa nama, la ilaha illallah ke beberapa kali, yang senang-senang sambil ikut jalan. Ya Allah, sampaikanlah pahala ni pada si mati, pada penghuni kubur di sini. Hidupkan budaya tu. Itu dari sudut tanah perkuburan. Kan, tanah perkuburan. Bila pergi rumah kenduri pula, doakan untuk pengantin. Pergi cari mana pengantin, duduk depan. Pergi setiap orang yang pergi keluarga nak balik, ini kami doa berkat insyaAllah. Mungkin boleh naik juga satu signboard, letak satu banner, letak dekat pintu nak masuk rumah kenduri. Okay, sebelum nak keluar, adakah anda telah mendoakan kepada pasangan pengantin ini? Buatlah, belik-belik sikit tak apa, salam. Jadi orang nak keluar, oh belum lagi. Lepas itu dekat tempat pengantin tu, doakan keberkatan perkahwinan pasangan pengantin ini. Jadi orang mai, kami doakan berkat perkahwinan ni. Cukup lah. Doa. Nama kata doa, mesti kena doa ni dengan mulut. Itu benda zahir.